Assalamualaikum semua. Kembali lagi bersama saya Diana di Diana Reaction 90. Okey, hari ini saya nak cerita shop. Okey, seperti biasa saya nak cerita shop 5 mengenai Indonesia dan Malaysia. Okey, kalau nak tahu apa dia, stay tune terus di video saya. Okey, no skip for my video, and jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel saya kerana semua itu adalah gratis, free. Okey, jom kita lanjut ke videonya. Okey guys, cerita shop yang pertama iaitu pengalaman saya waktu pergi ke Indonesia. Okey, cerita shock yang pertama adalah iaitu mengenai makanan di Indonesia, perbezaan makanan Indonesia dan Malaysia. Okey, kalau di Malaysia kita makan nasi campur tu biasa, nasi campur, nasi ayam, mi ataupun apa-apa je lah tu. Kita memang betul-betul makan mi dia, betul-betul makan nasi campur dia. Tapi kalau di Indonesia, setiap makanan apapun seperti mi ke, bakso ke, nasi campur ke, pasti ada kerupuk. Kenapa ada kerupuk? Pasti ada kerupuk lah. Saya tengok keropok gitu ya, kadang kalau di Malaysia. Jadi setiap makanan diorang pasti diorang akan dihidangkan dengan keropok. Pasti ada keropok di setiap makanan diorang. Di bakso ada kerupuk, di gado-gado ada kerupuknya, di nasi campur ada kerupuknya. Jadi semua makanan diorang ada kerupuk. Sangat berbeza dengan kalau kita di Malaysia, tidak ya. Kalau kita di Malaysia, kalau makan nasi, betul-betul makan nasi. Kalau kerupuk, kita makan kerupuk sahaja. Jadi kalau diorang cara makan diorang kerupuk campur dengan nasi, kerupuk campur dengan mi, cara diorang makan dia. Jadi saya dah pernah coba waktu pergi ke sana. Jadi saya coba makan nasi campur kerupuk. Saya coba, saya tak pandai. Saya dah coba memang macam lain sikit lah rasanya, mungkin sebab namanya lidah kita lain-lain je. Tapi ada saya tengok dia orang tu makan macam sedap je. Kerupuk campur nasi dia orang macam kirik-kirik, bunyi dia macam sedap sangat. Tapi sekali saya coba, saya tak pandai lah. Saya pandainya makan kerupuk sahaja, nasi sahaja. Jadi seperti itulah makanan yang sangat beza kalau Indonesia dan Malaysia. Okey, untuk cerita shock yang kedua iaitu mengenai macam mana sebut dia. Kalau di Indonesia sebut dia ojek, kalau di Malaysia sebut dia macam pengangkutan awam ya, pengangkutan awam lah macam tu. Jadi kalau perbezaan yang di sana dengan yang di sini, kalau di Malaysia kita ada pengangkutan awam macam Grab, taksi ataupun bas iaitu 4 roda. Tapi kalau di Indonesia, dia di sana dia ada 2 roda. Okey, 2 roda itu adalah motosikal. Diorang panggil tu dengan panggilan ojek. Diorang cakap ojek ya. Jadi kita boleh pergi ke mana-mana dengan pakai ojek. Itu motosikal lah ya. Jadi di sana kita boleh pakai yang roda 2 dan roda 3. Roda 3 pun tak ada lah, aduh. Roda 2 dan roda 4 maksudnya. Okey, jadi kalau di Indonesia dia ada ojek. Jadi kita boleh pergi ke mana-mana pakai ojek. Jadi ojek ni senang sangat didapat. Kita ke kiri kita akan jumpa ojek, kita ke kanan kita akan jumpa ojek, ke depan kita akan jumpa ojek. Jadi di Indonesia yang namanya ojek tu senang didapatkan. Di mana-mana ada, bebas. Kalau di Malaysia ni agak susah sedikit. Kita harus ke tempat stesen bas dia baru ada. Di bus stop dia baru kita akan jumpa. Tapi kalau untuk sekarang kita dah ada canggih sedikit lah. Jadi kita ada Grab. Jadi kita boleh pakai Grab untuk ke mana-mana. Tapi semuanya roda 4 kalau di Malaysia. Tak ada yang namanya roda 2. Beza sangat dengan di Indonesia. Jadi kalau yang nak jalan-jalan melihat pemandangan memakai motosikal tu, bolehlah pakai ojek 2 roda ni. Jadi best kan? Jadi itulah perbezaan dia. Jadi kalau pakai ojek ni, kalau pakai yang roda 2 ni, dia bayar dia ada lebih murah daripada yang pakai roda 4. Jadi itulah bestnya kalau di Indonesia, perbezaan Indonesia dan Malaysia mengenai pengangkutan awam. Okey, untuk cerita shock yang ketiga, kita ada namanya pengamen. Kalau di Indonesia disebut pengamen. Pengamen betul ke? Kalau rasa salah komen je lah ya. Jadi itulah yang saya tahu. Jadi kalau di Malaysia kita macam tak ada lah. Tak ada. Macam tak pernah juga saya tengok jumpa. Kalau di Indonesia banyak pengamen. Jadi pengamen tu ada di stesen bas, ada di jalan-jalan, di traffic light, di tepi mall, di kedai-kedai kecil macam tu, di kedai makan. Jadi setiap mana tu selalulah kita jumpa pengamen. Macam diorang pengamen ni maksudnya orang tu datang dekat kita ataupun dekat-dekat yang berkaitan dengan kita lah ya. Diorang datang dan diorang main gitar, macam diorang macam minta sumbangan macam tu lah, sambil diorang
Ibarat kata dia orang bekerja dengan main gitar dan menyanyi dekat-dekat kita, dan kita bagi seikhlas hati berapa yang kita nak. Jadi di Indonesia banyak pengamen. Kalau di sana, kalau di Malaysia saya macam tak ada jumpa lah. Kalau tak salah saya memang tak ada lah ya, selama saya hidup dan menjadi warga negara Malaysia ni, saya macam tak ada jumpa pengamen kalau di Malaysia. Jadi kalau di Indonesia memang banyak pengamen. Jadi kalau korang dah bagi dia berapa seikhlas hati korang, lepas tu dia orang akan pergi cari tempat lain lagi, dan masih dengan nyanyi dan main gitar dia orang, apa-apa je lah alat muzik yang dia orang boleh main. Dia orang akan main untuk mendapatkan uang dan imbalan dia orang. Itu adalah perbezaan Indonesia dan Malaysia yang sangat jauh sekali, yang tak ada di Malaysia. Okey, contoh show kita yang keempat. Okey, yang keempat kita ada pasar malam. Siapalah ya yang tak tahu dengan yang namanya pasar malam? Memang kuno sangat orang tu. Jadi kita ada pasar malam. Okey, pasar malam tu ya jelas dia aktif di waktu malam. Di Malaysia ada pasar malam, aktif di waktu malam dan aktif di setiap malam. Paling ramai adalah malam Minggu, malam Senin. Okey, pasar malam di Indonesia dan Malaysia, apa beza dia? Okey, beza dia sangat jauh. Beza dia, pasar malam di Indonesia seperti ini. Dia ada tempat wahana main. Jadi macam seminggu berapa kali macam tu. Tapi kalau pasar malam di Malaysia seperti ini. Jadi pasar malam di Malaysia macam dia setiap malam ada pasar malam, dan di Indonesia lain dengan Malaysia. Memang beza pasar malam dia, tapi tetap aktivitasnya di waktu malam. Cuma perbezaan pasar malam Indonesia dan Malaysia memang lain. Jauh sekali beza dia. Jadi kalau di Malaysia, kalau pasar malam seperti Indonesia macam ni, kita sebut dia vampir. Vampir macam hantu pula. Vampir lah, macam tu lah ya. Kalau di Malaysia kita sebut dia lain, pasar malam, dan vampir ni lain. Kalau di Indonesia sebut dia pasar malam. Jadi itu adalah perbezaan pasar malam di Indonesia dan Malaysia. Okey guys, cerita syok yang kelima dan yang terakhir untuk hari ini, iaitu mengenai parkir. Parkir bahasa Indonesia dan parking bahasa Malaysia. Okey, apa perbezaan? Perbezaan dia memang sangat besar sangat. Kalau korang belum pernah pergi ke Indonesia, korang pergilah ke sana. Jadi kalau korang dah pergi sana nanti baru korang tahu perbezaan dia besar sangat. Kalau di Malaysia, parking kereta kita bayar. Tapi tak semua ya, ada tempat-tempat dia yang kita bayar dan ada yang tak. Dan yang best sekali kalau di Malaysia, parking motosikal, iaitu parking sepeda motor ya kalau bahasa Indonesia. Parking motosikal di Malaysia is free. Kalau di Indonesia kita bayarlah. Jadi parking di Indonesia, motor ke, kereta ke, kita bayar. Sebenarnya tempat tu tak ada juga tulis-tulis bayar, tapi yang jaga parking tempat, jaga lapak dia tu yang minta bayar. Macam kita simpan motor, dia orang tolong kita jaga. Jadi dia orang tolong kita kalau kita nak keluar dah, kita dah nak balik kan, dia orang tolong kita macam okay, belakang-belakang sikit apa semua. Okay, dia orang tolong. Tapi ingat, siapkan korang punya 2,000, 3,000 duit Indonesia untuk bayar dia orang tu ya. Sebab dah berjasa dah tolong kita. Padahal parking tu harus bayar semua. Kalau di Indonesia, parking motor bayar, parking kereta bayar, semua nak kena bayar. Jadi taklah banyak sangat, palingan dalam kira-kira macam 5,000 macam tu lah kalau duit Indonesia ya. Macam 3-4 ringgit lah duit Malaysia kalau kita nak bayar parking. Jadi di Indonesia ni tak sebarang tempat parking. Parking sana bayar, parking sini bayar. Kalau di Malaysia bestnya parking motosikal semua tempat free. Kecuali kereta, itu pun tak semua, ada yang free, ada yang bayar. Jadi kalau di Indonesia semuanya bayar. Kita nak parking basikal bayar, kita nak parking motosikal bayar, kita nak parking kereta pun bayar. Semuanya serba bayar sebab masing-masing di tempat lapak parking tu masing-masing ada yang jaga. Jadi semuanya kita kalau nak simpan, kita harus siapkan 5,000, 10,000 untuk bayar orang yang jaga parking tu tadi. Jadi seperti itulah ya, semuanya nak kena bayar masalah parking kalau di Indonesia. Tapi dia orang jagalah kita punya kenderaan tu lah. Sebab itulah dia minta bayar dan jaga semualah fasilitas apa-apa semua yang ada di situ. Dia orang jaga kita punya kenderaan sampai kita balik. Okay guys, seperti itulah 5 cerita syok dari saya mengenai pengalaman saya semasa berada di Indonesia
dan perbezaan-perbezaan yang saya tengok, ketara yang ada di depan mata saya, dan saya bagikan kepada korang semua. Jadi kalau korang rasa ada macam salah dalam tutur cara bicara dan semua macam ada salah apa-apalah, korang boleh tinggalkan komen di kolom komentar saya. InsyaAllah saya baca. Dan kalau ada kritik dan saran juga korang boleh tinggalkan kolom komentar saya. Dan kalau ada macam korang nak minta tutorial shop apa ke, saran apa ke pun korang boleh tinggalkan komen di kolom komentar saya. Okey, jadi seperti itulah tutorial shop saya untuk hari ini. Dan seperti biasa jangan lupa ya untuk like, share, komen dan subscribe channel saya kerana semua itu gratis. Okey, thank you for watching my video and assalamualaikum semua. Bye bye.